Haruskan Negara kini kembali. Sebuah gerakan membudayakan sukan dan gaya hidup aktif dalam kalangan masyarakat. Disambut setiap tahun pada hari Sabtu, minggu kedua bulan Oktober. Pelbagai acara dan aktiviti menanti anda bermula 11 hingga 13 Oktober 2024 di seluruh negara. Bagi Sarawak pula akan berlangsung pada 19 Oktober 2024. Ayuh Malaysia, kita cergas bersama. Layari hadisukannegara.my untuk mendapatkan maklumat lanjut.